dalam usaha pendidikan untuk anak-anak Kedah. Jadi yang boleh kita dapatkan maklumat iaitu Datuk Seri telah pun membina Kedah Digital Library. Kalau Datuk Seri membina lah kan. Telah menjadikan Kedah Digital Library iaitu berjumlah 15 juta yang telah diperuntukkan, yang katanya telah pun siap fasa yang pertama dan akan disiapkan lagi fasa yang kedua. Kemudian Kedah Industrial Skill and Management Development KISMEC, iaitu Dato' Sri tekankan dalam bidang TVEX dan juga dalam English, iaitu English Teaching Assistant ETA, iaitu berusahasama dengan pihak universiti daripada United States of America ataupun daripada Amerika Syarikat untuk menjadi guru kepada pelajar-pelajar pendalaman yang berada di negeri Kedah. Iaitu daripada ketiga-tiga elemen ini, kita sediakan Kedah Digital Library, kita sediakan KISMEC untuk dalam TVEX, dan kemudian dan dalam bidang English untuk pelajar-pelajar pendalaman menguasai bahasa Inggeris. Ketiga elemen ini untuk support industri apa yang dicadangkan oleh peringkat kerajaan negeri. Jadi apa hasrat Dato' Sri melihat keseluruhan ini dari segi pendidikan untuk pelajar sekolah dan juga pelajar universiti maupun dalam bidang kemahiran ini? Silakan Encik. Saya telah melihat dengan mata sendiri kejayaan Digital Library di Pulau Pinang. Begitu berjayanya sehingga kan ada dua pusat Digital Library Pulau Pinang. Yang pertama dah dibuka dan apa ni, mungkin tak tahulah kalau mereka rancang begitu, tapi rupa-rupanya sambutan daripada masyarakat Pulau Pinang itu begitu luar biasa sehingga setiap hari penuh dengan orang. Saya ingat saya lebih kurang 400 orang yang akan mengunjungi Penang Digital Library setiap hari. Baik students lah, pihak syarikat nak buat mesyuarat dalam keadaan yang selesa, tak terganggu oleh pihak-pihak lain dan macam-macam lagi. Sehingga kan di tempat sebuka satu lagi betul-betul di depan PDL yang pertama. Jadi mengambil iktibar daripada kerjaan itu, maka kita memohon dengan kerajaan persekutuan melalui NCIA, Northern Corridor Investment Authority, dan mendapat peruntukan RM15 juta untuk membuat Kedah Digital Library. Ya, sebenarnya bersebelahan dengan Taman Jubli Perak, sebelah Wisma Darwaman. Dan saya mengunjungi tempat tu mungkin bersama dengan YB Asmiro lah 4 bulan lepas kot, bulan 1 lepas ke bulan 1, macam tu lah saya ingat. Masa tu kita nampak dah ada dalam proses nak siap, dan saya sangat yakin ianya akan menarik minat ramai anak-anak muda kita untuk terdedah kepada sektor digital ni. Digital library maksud tak ada lah sangat buku-buku yang tersusun untuk orang baca, tapi peralatan untuk mereka melayari internet dan juga memberi akses kepada kandungan digital yang begitu banyak di luar sana. Kita juga telah melancarkan TVET melalui KISMEC, ya. Ini adalah dengan kerjasama pihak industri. KISMEC bekerjasama dengan begitu erat sekali dengan industri-industri yang ada di Kedah untuk mengenal pasti kemahiran apa yang diperlukan oleh mereka. Kita sediakan mesin-mesin termasuk robot yang digunakan oleh kilang-kilang ini supaya orang-orang ini dilatih di KISMEC. Kemudian dengan secara automatiknya mereka akan mendapat peluang pekerjaan di kilang-kilang yang sudah pun beroperasi di Kulim Hantek Park dan sebagainya. Dan yang satu lagi pendekatan yang kita ambil ialah dengan bekerjasama dengan pihak kedutaan Amerika Syarikat, di mana ada satu program exchange. Mereka menghantar guru-guru bahasa Inggeris dari Amerika Syarikat yang diletak di dalam sekolah-sekolah sekitar negeri Kedah, baik sekolah rendah maupun sekolah menengah. Dan yang sangat menarik, saya berjumpa dengan mereka. Dia orang ni kadang-kadang duduk sampai 3
hingga 6 bulan kalau tak silap saya. Ramai yang saya tengok, yang saya jumpa tu, kalau yang wanita ni dah berbaju kurung, dia pun cakap bahasa Melayu, bukan setakat bahasa Melayu, lorak Kedah lepas tu. Lepas tu dia dah biasa dengan makanan kita, makan pedas-pedas, apa ni, laut kat menung pun dia orang dah biasa. Tapi yang penting sekali, mereka biasakan anak-anak kita ni untuk bertutur dalam bahasa Inggeris, supaya mereka confident, mereka ada keyakinan diri untuk berkomunikasi. Dan sampai ke tahap mereka dah biasa sangat bercakap, dia boleh buat presentation dalam bahasa Inggeris dengan begitu yakin sekali. Maklumlah kadang-kadang tu anak-anak kita kalau duduk di kampung-kampung, kalau tak ada peluang untuk dia bercakap, jadi dia segan. Kat rumah pun dia nak bercakap pun tak ada siapa yang nak respon. Dan masyarakat kita, maaf cakap lah, kadang-kadang lah kan, bila orang speaking saja, orang macam pandang serong dekat mereka ni. Jadi kita nak bagi dia yakin dalam bertutur bahasa Inggeris ni. Jadi bila ada guru macam ni, dia boleh dengar sendiri macam mana dia menyebut satu-satu perkataan tu, macam mana dia nak menyusun ayat, sehingga kan dia tak segan untuk buat kesilapan. Dan itu cara yang terbaik. Saya sendiri dulu belajar bahasa Jepun pun macam itu juga lah. Mula-mula tu memanglah kena banyak silap lah, sampai orang ketawakan kita, orang gelak kerana silap perkataan, silap susunan ayat dan sebagainya. Tapi lama-lama bila kita mendengar, jadi kita biasakan, jadi kita pun dah jadi confident secara automatik, kita boleh respon bila kita berkomunikasi dengan orang lain. Jadi kemahiran ini sangat diperlukan oleh industri. Bila ada pelabur daripada negara asing mai ke tempat kita, bila ada anak-anak muda kita yang begitu confident boleh berkomunikasi, maka mereka pun rasa yakin orang macam ni boleh diberi kerja dan diletakkan dalam pengurusan ke ataupun dalam perkilangan. Jadi itu tujuan sebenarnya. Dan saya lihat memang ianya berjaya mencapai matlamat yang kita buat pada asal. Dr. Sri, terima kasih banyak atas penjelasan dan pencerahan yang diberikan tentang tentang usaha dalam bidang pendidikan di Kedah. Kita pergi